Ni hari saya dekat blok 5 Tanjung Pagar Road. Okey. Awak nampak tu, itu adalah Pinnacles. Pinnacles rumah flat Pinnacles yang diubah elok oleh LKY oleh Lipan Yu. Sebelah dia Hawker Center. Next week is Hawker Center. Behind Pinnacles, behind International Plaza. So it's in between International Plaza and Pinnacles. There is a Hawker Center. And this is actually Block 5 Tanjung Pagar Road. Kedai dia kat situ. Kedai Dahlia ni ada dua. Satu kat sini, satu kat Golden Mile. Okay. Nama Dahlia ni macam familiar sangat. Macam dah pernah dengar dah lama dulu eh. So, kepada pekerja-pekerja yang berdaerah Shenton Way, Anson Road eh, yang hunting, yang akan mencari makanan-makanan Melayu, dekat Tanjung Pagar Blok 5 ni ada. Okay. Ada NTUC FairPrice ni. Okay. Ni NTUC FairPrice Tanjung Pagar belakang ni. Behind this NTUC FairPrice. Okay. So for food hunters in desperate for halal food, yang mana nak cari makan halal Melayu, boleh datang kat kedai Dahlia ni eh, Blok 5 Tanjung Pagar Road, sebelah tepi belakang NTUC. Behind NTUC. Okay. Kalau awak rasa dekat awak tak sesuai, awak masaklah kat rumah, tak payah nak keluar. Kerana apa? Saya buat blogging ni kepada mereka-mereka yang bekerja yang bekerja di daerah sini, ataupun Grab, ataupun abang-abang motor, abang-abang kereta yang kelaparan nak cari makanan Melayu tak dapat di daerah sini. Kerana di daerah sana, the Shenton Way side is expensive. Kat sana memang mahal kerana dia di daerah Business District Center. Business District Center tu makanan-makanan sana kat sana mahal. So kita datang ke di HDB punya blok, bawah HDB blok eh. So kepada yang cari makan, jalan-jalan cari makan my style, bukan untuk mengisikan tekak entertainment awak. Kalau awak rasa tekak ni tak sesuai dengan awak, awak makanlah kek-kek ni. Kek-kek yang tak halal, yang tak halal. Ataupun awak makanlah Ochangki ni. Ochangki ni pun dah lama kat sini eh, and it's Ochangki halal. Jadi dia sesuai dengan tekak selera anda. Pasal apa? Kita buat blogging ni bukan saja untuk tekak awak, tapi untuk orang-orang yang di mana-mana merata di Singapura ni nak cari makanan Melayu ke main susah lagi eh. So saya cuma bagi tahu kat mana. Okey. Dan juga kedai Dahlia ni makanan dia pun sedap. Jangan nak macam-macam ragam. Orang dia pun baik-baik. Dia ada dua kedai. Patutlah kawan saya cakap kat Golden Landmark ada ke satu. There's another one more branch at Golden Landmark. Alright. So enjoy tengok saya makan apa. Saya makan ikan goreng bersama telur asin, bersama sambal, terima kasih, bersama sambal terung. Tu ke belakang ni, nampak? Tanjung Pagar Block 5, Block 5. Kacang. Kacang. Telur. Terung, telur asin, ikan goreng.
lemak cili. Okay.